Colek lagi nenek kata. Oh, betul. Goyang-goyang. Goyang-goyang tangannya. Agadik lagi adik, 1, 2, 3. Agadik elek galak dia. Kaji adik tu. Eh, sayangnya adiknya. Deh. Pipi tangan adik. Sipak bang, sipak bang dik, sipak bang dik. Sipak bang dik. Nah. Oh, tangan abang. Boleh ya, Mas. Ni nunggi bantak dah. Ha, nuing nuing, potong bantak je, potong bantak je. Nuing nuing nuing. Tengok. Dekak dah. Tengok. Tengok. Tengok bantak dik. Tuing tu ni bantak hilangnya, hilang bantaknya. Tuing tuing. Mak abangnya. Mau pantat abang dulu. Tuing tuing tuing.